بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di pagi ini kita pertama kali memuji Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan kalimat tahmid yang sangat agung, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, di mana di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat, nikmat masa yang sangat luas, sehingga dengan nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, belajar tentang hadis, belajar tentang akhlak-akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dijelaskan dalam kitab Syama'ilun Nabi atau Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah yang dikarang oleh Imam At-Tirmidzi, Abu Isa At-Tirmidzi. Naam, insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita tentang kitab Syama'ilun Nabawi dalam bab ma jaa fi qauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabla at-ta'ami wa 'inda al-faragh minhu, iaitu tajuk yang menjelaskan doa yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dan selepas makan. Naam. Dua hadis itu sudah kita jelaskan di minggu yang lepas, yaitu kalau kita tengok dalam terjemahan ni, yaitu hadis yang ke-182 dan hadis yang ke-183 muka surat yang ke-206. Dan insya-Allah taala kita akan sambung pada hadis yang ketiga dalam bab doa ni, iaitu hadis yang ke-184, ya. Yang di mana hadis ini adalah hadisnya Umar bin Abi Salamah. Naam. Kalau kita tengok dalam buku original ni, iaitu buku Syama'il Muhammadiyah yang telah disyarah oleh Syekh Abdul Razzaq, ulama hadis Madinah, iaitu muka surat yang ke berapa ni, iaitu muka surat yang ke-218. Silakan antum apabila mempunyai buku originalnya, buku yang asli, teks yang asli, iaitu hadis yang ke-190, ya, muka surat yang ke-280. Hadisnya yaitu Haddatsana Abdullah bin Sabbah Al-Hasimi Al-Bashri. حدثنا عبد الله بن صباح الهاشمي البشري قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلامة أنه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده طعام فقال أدن يا بني فسم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك. InsyaAllah tabarak rahman. Ini menjelaskan tentang bagaimana seseorang itu makan, ya, apa yang harus dibaca sebelum makan. Perhatikan, ya, hadis ini dibawakan oleh Umar bin Abi Salamah, ya, bahwasanya annahu dakhala ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa indahu ta'amun. Bahwasanya Umar bin Abi Salamah ini pernah masuk ke rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ini anaknya Abu Salamah. Wa indahu ta'amun, dan di samping baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terdapat makanan. Jadi ketika Umar bin Abi Salamah ini masuk ke rumah baginda, ternyata Umar bin Abi Salamah ini menjumpai makanan di samping baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Maka dari itu ketika Umar bin Abi Salamah ini datang ke rumah baginda, baginda langsung mengatakan, "Udnu ya bunayya." Masya Allah, tabarakallah rahman. Beliau langsung mengatakan, "Ya bunayya, wahai anakku." Padahal Umar bin Abi Salamah ini bukan anak baginda, tapi anaknya Abu Salamah. Tetapi baginda di sini mengatakan, "Udnu ya bunayya." Mendekatlah, kemarilah wahai anakku. Ini menunjukkan kasih sayang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Sama ada sahabat itu kecil ataupun besar ataupun tua. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghormati mereka, mengasihani mereka, menyayangi mereka, apalagi terhadap anak muda. Beliau mengatakan, "Udnu ya bunayya, wahai anakku. Kemarilah, mendekatlah," kata baginda. Ya. Fasammillaha ta'ala. Maka sebutlah nama Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudnya Umar bin Abi Salamah itu disuruh mendekat supaya Umar bin Abi Salamah ini makan. Diajak makan oleh baginda. Disuruh makan oleh baginda. Wahai anakku, kemarilah. Ya, di sini ada makanan. Yang pertama kamu sebut nama Allah untuk memakan makanan ini. Wakul biyaminika. Dan makanlah dengan tangan yang kanan. Dengan tanganmu yang kanan. Nah, jadi di sini menjelaskan bahwa yang pertama seseorang itu apabila dia mau makan yang pertama sebut nama Allah dengan mengatakan Bismillahi atau Bismillahirrahmanirrahim. Kalaupun yang terdapat dalam hadis, ya lafadznya hanya Bismillahi. Tetapi yang ulama ada yang mengatakan yang lebih utamanya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Tidak mengapa. Sama ada baca Bismillahi atau Bismillahirrahmanirrahim dipersilakan. Nah, kedua-duanya sama-sama afdal. Cumanya kalau kita nak ikut hadis, lafadznya hanya Bismillahi. Nah, yang pertama itu Bismillahi, yang kedua yaitu menyebut nama Allah, yang kedua adalah makan dengan tangan kanan. Kata baginda Nabi kepada Umar bin Abi Salamah, "Wa kul mimma yalikah." Dan makanlah apa yang pantas atau yang patut atau yang kamu sukai, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi di sini ada 3 adab apabila seseorang itu mau makan atau menghadapi hidangan. Yang pertama, sebelum makan dia baca bismillah, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan baca bismillah. Yang kedua adalah makan dengan tangan kanan. Kemudian yang ketiga adalah makan dengan apa yang dia suka, apa yang dia pantas dia makan. Nah, ini hadis yang ke-190. Dan hadis ini hadis sahih ya. Hadis ini adalah hadis sahih. Kalau kita tengok dalam terjemahan ni ya, keterangan dia hadis ini bertaraf sahih. Nah. Kemudian kita pindah kepada hadis berikutnya. Yaitu hadis yang ke-191. Kalau dalam terjemahan dia hadis yang ke-185. Ini adalah hadis yang menjelaskan tentang doa yang dibaca selepas makan. Ya, hadisnya adalah haddatsana Mahmud bin Ghailan qala haddatsana Abu Ahmad Az-Zubairi qala haddatsana Sufyan Ats-Tsauri an Abi Hashim an Ismail bin Riyah an Abi Hiryah bin Abidah an Abi Sa'id Al-Khudri qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza faragha min ta'amihi qala الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Nih perhatikan nih. Hadis ini dibawakan oleh Abu Sa'id Al-Khudri, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Abu Sa'id Al-Khudri, dia berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza faragha min ta'amihi." Ini Abu Sa'id menceritakan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas makan membaca doa, Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Inilah adab bagi orang, adab atau akhlak bagi seseorang apabila dia selesai makan. Doanya adalah Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Wa ja'alana muslimin. Segala puji bagi Allah yang memberikan makan kepada kami atau yang memberi kami makanan, wasaqana dan beri minuman kepada kami, waja'alana muslimin dan menjadikan kami sebagai orang-orang Islam. Nah, perhatikan di sini
Ini merupakan doa yang dibaca selepas makan. Cumanya doa ini hadisnya dhaif, ya. Doa ini hadisnya dhaif, ya. Dikeluarkan oleh Abu Daud dalam sunannya dan juga oleh musannif sendiri, oleh Abu Isa dalam Al-Jami', ya. Dengan tarik yang lain, dengan jalan yang lain. Cumanya dalam isnadnya ini terdapat seorang rawi yang bernama Ismail bin Riyah, di mana Ismail bin Riyah ini adalah seorang rawi yang majhul, ya, yang tidak diketahui, yang kurang begitu diketahui tentang keadaannya, tentang periwayatannya, tentang berapa dia meriwayatkan hadis. Jadi di sini hadisnya tarafnya dhaif. Jadi hadis yang doa yang menjelaskan bacaan yang menjelaskan doa yang dibaca setelah makan, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, ini adalah dhaif. Dhaif. Cumanya kita boleh membacanya, tetapi jangan kita sandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak mengapa apabila seseorang itu selepas makan terus membaca doa ini, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, diperbolehkan, tidak mengapa. Cumanya lebih baiknya doa ini jangan disandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ini adalah dhaif. Dan doa ini juga cukup untuk dibaca selepas makan karena di dalamnya mengandung tahmid, ya, yaitu memuji kepada Allah Subhanahu wa taala karena dia telah diberi makan dan diberi minuman. Bukan hanya dibaca selepas makan, tetapi juga dibaca selepas minum. Seperti itu. Cuman seperti yang dikatakan tadi, hadis ini tarafnya dhaif. Dan biasanya di Nusantara ini kebanyakan orang Islam selepas makan, maka mereka doa yang dibaca adalah alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Sebenarnya apabila hanya membaca alhamdulillah, ini sudah cukup. Sudah cukup. Yang penting dia memuji Allah Subhanahu wa taala selepas makan, sudah cukup. Ya, sudah cukup. Nah, kemudian kita pindah kepada hadis yang ke-192. Hadis yang ke-192 ini masih menceritakan, masih menjelaskan tentang doa yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dan selepas makan. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ثور بن يزيد عن خالد بن معدن عن أبي أمامة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفعت المائدة من بين يديه يقول الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودع ولا mustaunan anhu rabbana. Perhatikan nih. Taraf daripada hadis ini adalah juga kalau kita tengok dalam syarahan Syekh Abdul Razak, wa fi isnadihi Ummu Kulsum al-Laysiyah majhulatun lakin lahu syahidun inda Abi Ya'la. Ya, dalam isnadnya juga terdapat seorang rawi yang majhul, yaitu Ummu Kulsum al-Laysiyah. Berarti ini juga hadisnya dhaif. Kalau kita tengok dalam terjemahan ini sebentar ya. Kalau kita tengok dalam terjemahan ini hadisnya bertaraf sahih, ya. Karena di sini juga memiliki syawahid yang lain. Jadi hadis ini hadis yang ke-192 ini hadisnya hadis sahih. Boleh dikatakan hadis sahih. Ya, daripada Abu Umamah, dia berkata, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza rufi'atil ma'idatu min baini yadayhi, apabila hidangan atau makanan telah diangkat daripada hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqul, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi ghairu muwadda' wala mustaunan anhu rabbana. Sorry ya, hadis ini hadis sahih ya. Bukan bukan dalam sanadnya terdapat Ummu Kulsum, bukan. Tetapi ini saya silap tadi, silap. Ini hadis yang di bawahnya. Yang di bawahnya yang ada rawi Ummu Kulsum al-Laysiyah. Untuk hadis ini memang hadis sahih karena juga dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya, yaitu hadis yang ke
5458. Dan juga Imam Turmudi dalam Al-Jami' yaitu 3456. Jadi taraf daripada hadis ini sahih. Jadi doa yang mesti kita baca yaitu doa ini. Jadi kata Abu Umamah, apabila hidangan itu sudah diangkat dari hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maksudnya apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah makan dan sisa makanan itu sudah diangkat ya untuk dimasukkan ke dapur atau ke tempatnya, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung berdoa dengan mengatakan alhamdulillahi hamdan katsira tayyiban mubarakan fi ghairu muwadda' wala mustawnan ankum rabbana. Okey, kita baca lagi. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi ghairu muwadda' wala mustawnan anhu rabbana. Ini dihafalkan. Dihafalkan. Ini berpahala besar nih, ya. Jadi selepas makan, selepas kita kenyang, selepas kita menikmati rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, terus kita memuji Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan alhamdulillahi, segala puji bagi Allah hamdan katsiran, pujian yang banyak, tayyiban yang baik, mubarakan fihi yang diberkati di dalamnya, ghairu muwadda yang tidak pernah terputus, wala mustawnan anhu rabbana, sentiasa hambanya memerlukannya, rabbana wahai Tuhan kami. Jadi ini doa ini sangat baguslah untuk dibaca bagi kita sebab di dalamnya terdapat perkataan-perkataan yang sangat agung, yaitu pujian kepada Allah, alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban, segala puji bagi Allah yang baik, mubarakan fi yang diberkati di dalamnya. Yang maksud diberkati di sini Syekh Abdul Razak mengatakan al-barakatu ta'ni sabatul khairil mawjud wa ziyadatuhu wa nama'uhu. Yang dimaksud keberkatan di dalam makanan itu adalah adanya kebaikan di dalamnya, wa ziyadatuhu dan ada tambahan, wa nama'uhu dan juga adanya berkembang, ya, boleh bertambah. Jadi apabila kita membaca doa ini, insya-Allah taala kita akan mendapatkan keberkatan dalam makanan kita, insya-Allah taala. Ini boleh kita hafalkan lah. Jadi saya baca sekali lagi doa selepas makan, alhamdulillahi. Sekali-kali kita membaca doa yang sudah sabit, yang sudah sahih daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan hanya kita baca doa yang biasa kita baca doa, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Walaupun ianya boleh, tetapi dia tarafnya itu dhaif. Kita ambil yang sahih saja, yaitu alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi ghairu muwadda'in wala mustawnan anhu rabbana. Ini dihafalkan. Coba dibaca satu kali lagi. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi ghairu muwadda'in wala mustawnan anhu rabbana. Ini sangat bagus, sangat baik untuk dibaca. Baik, kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-193. Masih menceritakan tentang doa yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dan selepas makan. Baik. Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Baik. حدثنا أبو بكر محمد بن أبان قال حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن بديل بن ميسرة العقيلي عن عبد الله بن عبيد بن عمير عن أم كلثوم عن عائشة قالت. Perhatikan nih, hadis ini adalah hadis yang dibawakan oleh Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin. Kata Sayyidah Aisyah, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu at-ta'ama fi sittatin min ashabihi. Faja'a A'rabiyyun fa'akalahu bi luqmatayn. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Law samma lakafakum." Kata baginda Nabi. Jadi apa kata Aisyah? Bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu hari pernah makan bersama 6 orang sahabat. Ya, inilah ada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam
selalu makan bersama-sama sahabat. Sebagaimana dikatakan atau disebutkan dalam hadis dahulu tu, dalam sebelumnya, bahwa baginda Nabi SAW tidak pernah kenyang makan roti ataupun daging apabila beliau itu makan sendirian. Beliau itu merasa kenyang makan daging atau roti apabila dimakan bersama-sama sahabat. Nah, ini hadisnya. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu ta'ama fi sittatin min ashabihi, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan bersama 6 orang sahabat. Masyaallah, tabarakallah rahman. Ini menunjukkan akhlak yang sangat agung, ya. Beliau tidak mau kenyang sendiri, tetapi mau kenyang bersama-sama sahabat. Masyaallah, tabarakallah rahman. Faja'a a'rabiyyun fa'akalahu bi luqmataini. Ketika baginda makan bersama 6 orang sahabat ini, tiba-tiba ada seorang sahabat dari golongan A'rabi. A'rabi ini adalah orang Arab Badui yang berkulit hitam. Datanglah seorang Badui ini, fa'akalahu bi luqmataini. Maka orang Badui ini makan 2 suapan. Makan 2 suapan di mana A'rabi ini tidak menyebut nama Allah, tidak membaca bismillah. Langsung dia makan 2 suapan. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung bersabda, "Lau sama lakafakum." Jika A'rabi ini, jika orang Arab Badui ini menyebut nama Allah, membaca basmalah, lakafakum, maka ianya akan mencukupi kamu. Maka makanan tersebut akan mencukupimu. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya dalam makanan itu tidak ada keberkatan. Gara-gara satu orang ini tidak membaca basmalah. Perhatikan nih. Jadi kalau kita nak dapatkan keberkatan dalam makanan itu, jangan lupa baca basmalah. Walaupun kita tergesa-gesa, terburu-buru karena sangat lapar, jangan sampai lupa kepada yang memberi makanan, kepada yang memberi nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Baca bismillah dulu. Agar syaitan tidak join dengan kita di dalam menikmati nikmat Allah Subhanahu wa taala, di dalam makan maksud saya. Baik. Perhatikan nih. Kata Syekh Abdul Razak, karena tidak membaca basmalah ketika makan salah satu sebab hilangnya keberkatan. Adapun makanan yang sedikit kemudian dibacakan bismillah sebelum makan, maka dia akan memberikan keberkatan kepada orang yang memakannya. Ya, wal katsiru minkum atarki tasmiyati sababun limahkil barakati. Ya, orang ramai yang makan kemudian tidak membaca basmalah sababun limahkil barakati. Bukan orang ramai ini. Makanan yang banyak tetapi tidak dibaca bismillah, tidak membaca bismillah akan menjadi sebab hilangnya keberkatan. Itu ya. Perhatikan. Baik, kita pindah kepada hadis berikutnya. Hadis yang ke-194. Kalau kita tengok dalam terjemahan ini, dalam buku kita ni, yaitu hadis yang ke-184. Ini perhatikan. Ini sangat penting bagi kita ni. Ya, sangat penting bagi kita ni. Untuk hadis ini. Yaitu haddatsana Hannad wa Mahmud bin Ghailan. Qala حدثنا أبو أسامة عن زكريا بن أبي زائدة عن سعيد بن أبي بردة عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكلة أو يشرب الشربة فيحمده عليها. Hadis ini adalah hadisnya Anas bin Malik. Dan hadis ini juga dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, yaitu hadis yang ke-2734. Ini perhatikan, sangat penting nih. Ini ancaman. Ancaman bagi orang yang tidak membaca alhamdulillah selepas makan. Tidak memuji Allah. Perhatikan nih. Kata Anas bin Malik bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesungguhnya Allah akan ridha, ya, akan ridha, rela kepada hambanya yang apabila dia makan atau minum setelah itu dia terus memuji Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya adalah apabila seorang hamba itu
selepas makan atau minum, langsung dia membaca Alhamdulillah atau Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maka dia akan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya, mafhum mukhalafahnya, ya, in the opposite, apabila seseorang hamba itu makan atau minum, selepas makan dan minum tidak memuji Allah, tidak membaca kalimat hamdalah, tidak mengagungkan Allah, maka Allah tidak akan meridhoinya. Itu mafhum mukhalafahnya. Perhatikan, berhati-hati nih. Hadis ini adalah hadis sahih. Nah, jadi setiap hamba selepas makan, selepas minum itu, apabila dia langsung memuji Allah, maka dia akan mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya, keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi seseorang yang telah makan dan minum apabila dia memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia tidak memuji Allah selepas makan dan minum, maknanya Allah akan murka kepadanya dan tidak akan ridha atas apa yang dia makan. Perhatikan. Walaupun apa yang kita makan, minum ke, makan satu suapan ke, ataupun minum setetes apa, yang penting kita makan dan minum, tidak memandang sedikit ataupun banyak. Selepas itu kita harus membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin kalau kita nak dapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Dan ini merupakan hadis yang terakhir dalam bab doa yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dan selepas makan. Baik. Sekarang kita pindah kepada tajuk yang ke-29. 29 tajuknya adalah babu ma jaa fi qadahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iaitu tentang tajuk yang menjelaskan mangkuk, ya, mangkuk bekas minuman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi dalam hadis ini, dalam bab ini akan dijelaskan tentang mangkuk atau bekas yang dijadikan bekas minuman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau kita tengok dalam terjemahan ni, dalam terjemahan adalah dia diterjemahkan cawan minum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cawan minum, bukan mangkuk minuman, tetapi cawan minuman. Ala kulli hal, insyaallah semuanya benar. Syekh Abdul Razak mengatakan al-qadahu jam'uhu aqdah. Perkataan qadah jamaknya adalah aqdah. Mislus sabab jam'uhu asbab. Seperti perkataan sebab, as-sabab jamaknya adalah asbab. Wa huwa ma yushrabu fihi, yaitu bekas yang dijadikan air untuk diminum. Wal muradu bayanul wi'a alladhi wal muradu bayanul wi'a alladhi kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yashrabu fihi asy-syarab min al-ma'. Ya. Yang dimaksud qadah di sini adalah bekas yang dijadikan tempat minuman oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti air atau nabiz atau madu atau susu. Ini yang dimaksud dengan qadah. Ala kulli hal, mangkuk ataupun cawan ini insyaallah semuanya benar. Cuman terjemahan yang lebih mendekati insyaallah adalah mangkuk, ya, mangkuk. Baik, hadis yang pertama yang menjelaskan tentang mangkuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah haddatsana al-Husain bin al-Aswad al-Bawdadi. قال حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا عيسى بن طهمان عن ثابت قال أخرج إلينا أنس بن مالك قدح خشب غليظا مضببا بحديد فقال يا ثابت هذا قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadis yang pertama ini menjelaskan tentang mangkuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mangkuknya dibuat dari apa? Perhatikan di sini. Kata Anas, ini kata Sabit, ya. Sabit menceritakan bahwasanya akhraj ilaina Anas bin Malik, bahwa Anas bin Malik ini memperlihatkan kepada kami apa yang dia perlihatkan, qadah khashabin ghalidan mudabbaban bihadidin, yaitu mangkuk yang terbuat daripada kayu, yang terbuat daripada pokok. Nah, jadi mangkuk yang dijadikan bekas minuman oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terbuat daripada kayu ghalizan yang sangat tebal. Nah, jadi mangkuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terbuat daripada kayu yang sangat tebal.
mudabbaban bihadidin, yang dilapisi dengan besi. Nah, jadi bagian tepi itu dilapisi dengan besi supaya tidak cepat rusak, tidak cepat retak. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Ini mangkuknya orang dulu lah. Mangkuknya orang dulu. Lain mangkuknya dengan orang sekarang. Kalau mangkuk orang sekarang terbuat dari semuanya ada. Ya, ada hiasan, ada apa, gambar dan sebagainya. Kalau dulu hanya dibuat daripada kayu, yang terpenting boleh menyimpan air. Faqala ya Sabit. Kemudian Anas bin Malik ni setelah dia memperlihatkan ya mangkuk tersebut, langsung dia mengatakan kepada Sabit, wahai Sabit, hada qadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah mangkuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa dijadikan tempat untuk minum. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Macam itu Tapi kita tidak tahu ya apa macam mana rupa dia kan. Kita tidak tahu, wallahu taala alam. Yang penting bekas minuman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah mangkuk yang terbuat daripada kayu yang sangat tebal yang dilapisi oleh besi. Masya-Allah, tabarakallah. Ya, sebab ni orang dulu memang kebanyakan dia apabila mereka mau minum dia menggunakan mangkuk. Sebab yang mereka minum kebanyakannya adalah susu, langsung ditaruh kepada mangkuk, ataupun air yang di dalamnya diletakkan kurma yang baru masak, ataupun anggur dan sebagainya. Kita pindah kepada hadis yang kedua yang menceritakan atau menjelaskan tentang mangkuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أنبأنا عمرو بن عاصم قال أنبأنا حماد بن سلامة قال أنبأنا حميد وثابت عن أنس. Tapi kalau sekarang ni kita nak minum menggunakan mangkuk, serasa macam kurang sesuai lah. Nah, kalau kita minum sekarang kebanyakannya menggunakan gelas ataupun cawan. Itu yang sesuai. Kalau kita guna mangkuk macam tak selesa atau apa kan. Sebab kondisi sudah berlainan dengan dulu. Kalau dulu mungkin yang sesuai adalah mangkuk. Tetapi sekarang yang lebih sesuai adalah cawan ataupun gelas. Kalau kita guna mangkuk, mungkin ada orang yang akan menertawakan kita. Kenapa kita minum pakai mangkuk? Karena sudah ada gelas ataupun cawan. Beza dengan keadaan dulu dengan keadaan sekarang beza. Beza jauh. عن أنس قال لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا القدح الشراب كله الماء والنبيذ والعسل واللبن. Perhatikan ni, ya. Kata Anas berkata, sesungguhnya aku memberi minum kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pelbagai jenis minuman bihadzal qadhi, dengan mangkuk ini. Yaitu dengan mangkuk yang sudah disebutkan tadi. Jadi kata Anas, aku ni, Anas bin Malik ini merupakan pembantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Anas bin Malik, pembantunya sendiri mengatakan, aku ni memberikan pelbagai jenis minuman dengan mangkuk ini, yaitu dengan mangkuk yang sudah disebutkan tadi. Di mana pelbagai jenis minuman itu yaitu air, an-nabidha yaitu air yang diletakkan di dalamnya anggur ataupun kurma yang baru masak. Wal asala dan madu. Wal labana dan susu. Inilah minuman yang diminum oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara yang disebutkan dalam hadis ini selain menjelaskan tentang mangkuk, dijelaskan pula tentang minuman yang diminum oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu air. Air biasa macam kita minum lah. Yang kedua an-nabidh. An-nabidh ini adalah minuman yang diletakkan di dalamnya buah kurma yang baru masak ataupun anggur. Ini disebut dengan minuman nabidh. Di mana minuman ini diletakkan selama 1 malam, disimpan 1 malam. Jadi air itu diletakkan kurma yang baru masak ataupun anggur, kemudian diletakkan selama 1 malam, kemudian keesokan harinya baru diminum. Dan itu rasanya manis. Ini disebut dengan minuman an-nabidh.
Yang ketiga adalah minuman baginda al-asal, madu. Ya, di mana madu ini kita sudah mengetahui bahwasanya madu ini di dalamnya terdapat banyak manfaat dan faedah yang diantaranya adalah dapat menyembuhkan penyakit. Sebagaimana disebutkan dalam hadis bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan tiga pengobatan. Di antaranya yang pertama madu. Kalau tidak ada madu, yang kedua adalah bekam. Kalau tidak ada bekam, yang ketiga adalah kai, yaitu dengan cara dipanaskan dengan besi. Tetapi ini adalah makruh. Ini merupakan tiga cara pengobatan yang dianjurkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Madu, ataupun bekam, ataupun kai. Kai ini adalah besi yang dipanaskan, lalu disentuhkan kepada permukaan bagian yang sakit, yang dilapisi dengan daun ke atau apa, ataupun langsung ditampalkan. Nah, ini kai. Nah, jadi dalam hadis ini dijelaskan dua perkara. Yang pertama menjelaskan tentang mangkuk, bekas minuman bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua adalah minuman yang diminum oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, baik. Itulah hadis yang ke-196. Baik, sekarang kita pindah kepada hadis yang ini sudah ini. Berarti di dalam hadis yang menjelaskan mangkuk ini hanya ada berapa nih? Hanya ada dua hadis saja. Dua hadis saja. Baik. Sekarang kita pindah kepada tajuk yang ke-30. Tajuknya Babu ma ja'a fi fakihati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tentang tajuk yang menjelaskan tentang buah-buahan yang dimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak hanya makan makanan saja atau sayuran saja, tetapi juga makan buah-buahan. Nah, jadi di sini yang dimaksud fakihah ma yatafakkahu bihi, itu buah. Ayyatana'amu bi'aklihi rutuban kana aw yabisan, yaitu yang dimakan buah tersebut dalam keadaan masak ataupun kering. Dalam keadaan baru masak ataupun kering. Seperti tin, buah tin, seperti tambikai, wazabib, anggur, warrutabi, dan kurma yang baru masak, warruman, dan delima. Perhatikan di sini. Jadi dalam bab ini menjelaskan tentang buah-buahan yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kira-kira apa saja buah-buahan yang digemari, yang disukai oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Jom tengok hadisnya. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang buah-buahan yang dimakan oleh baginda. Haddatsana Ismail bin Musa al-Fazari qala haddatsana Ibrahim bin Sa'd an abihi an Abdullah qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الكساء بالرطب. Masya Allah, tabarak ar-Rahman. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya, hadis yang ke-5440, dan juga Imam Muslim dalam sahihnya hadis yang ke-2043. Antum boleh cek sendiri nanti ya. Kata Abdullah, Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'kulul kissa'a birratab, yaitu beliau memakan buah sejenis mentimun. Al-kissa ini adalah maknanya buahan yang sejenis mentimun, tetapi dia lebih besar daripada timun. Lebih besar daripada timun. Kurang lebihnya sama dengan timun lah, cuman ini lebih besar. Ya, beliau memakan buah mentimun dicampur dengan rutab, yaitu dengan kurma yang baru masak. Perhatikan nih. Jadi buah yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah buah mentimun yang dicampur dengan kurma yang baru masak. Ini sangat sedap sekali ya, sangat sedap sekali. Walaupun saya sendiri belum mencobanya lah, tapi insyaAllah ini sedap. Nah, walaupun tak pasti adakah ini masih sesuai dengan selera kita ataupun tidak. Tapi bagi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentunya ini sangat sesuai. Sebab al-qissa ini, buah mentimun ini dia macam sejuk, dapat menyejukkan. Sedangkan rutab, kurma yang baru matang itu, yang baru masak, dia macam-macam hangat.
macam sangat hangat sekali. Jadi apabila dia dicampur antara yang antara kisah antara buah mentimun dengan kurma yang baru masak ini, kondisinya atau keadaannya ada di pertengahan. Tidak terlalu sejuk dan tidak terlalu tidak terlalu hangat. Ada di pertengahan, dan ini sangat bagus sekali, insyaallah taala. Boleh try sekarang bagi yang mau try. Yaitu buah mentimun dicampur dengan kurma yang baru masak. Bagaimana kita nak try? Kita pergi kedai dulu, cari beli buah mentimun, kemudian kita beli rutop. Kalau kita nak rasakan macam mana rasanya buah mentimun apabila dimakan dengan kurma yang baru masak. Nah, kalau kita sudah sudah merasakan, sudah makan, baru kita tahu rasanya macam mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu makan mentimun dengan buah kurma. Itu hadis yang pertama ya. Jadi buah-buahan yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang pertama adalah mentimun. Ya, dicampur dengan kurma yang baru masak. Hadis yang kedua yang menceritakan tentang buahan yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Haddatsana Abdah bin Abdullah al-Khuzai al-Basri. قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأكل البطيخ بالرطب. Perhatikan nih. Ini hadis yang kedua. Hadis yang kedua ini tak sama dengan hadis yang pertama. Selain baginda makan mentimun dicampur dengan kurma yang baru masak, ada buahan lain yang juga disukai oleh baginda. Apa saja itu? Yaitu kata Aisyah, istri beliau sendiri menceritakan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam makan al-bitikh, yaitu tambikai. Nah, ini tambikai sekarang. Watermelon ya, semangka. Kalau bahasa seberang, semangka. Kalau sini adalah tambikai. Birrutobi, sekaligus dicampur dengan kurma yang baru masak. Masya Allah, tabarakar rahman. Mungkin ini sedap ya, boleh ditry lah. Tambikai dicampur dengan kurma yang baru masak, dengan rutop. Masya Allah, rasanya sedap. Boleh kita try insya Allah ta'ala. Jadi kata Aisyah bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini pernah makan atau suka makan tambikai, buah tambikai dicampur dengan kurma yang baru masak. Jadi dalam hadis yang kedua ini menjelaskan bahwa buah yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah tambikai. Cumanya kata Ibnul Qayyim dalam Zadul Ma'ad, wa fil bitikhi iddatun ahaditsu la yasihhu minha syai'un. Ya, kata Ibnul Qayyim ni bahwasanya ya tentang hadis yang menjelaskan buah tambikai ini kesukaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni, banyak hadis yang menjelaskan tentang buah tambikai ini. Cumanya tidak ada satupun hadis yang sahih yang menjelaskan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu suka makan tambikai. Tidak ada hadis pun yang sahih kecuali hadis ini. Hadis yang sudah dibaca tadi. Berarti hanya satu saja hadis sahih yang menjelaskan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu suka makan buah tambikai dicampur dengan kurma yang baru masak. Masya Allah. Tabarakar rahman. Baik, sekarang kita pindah kepada hadis berikutnya. Hadis yang ke-199. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hadis yang ke-193. حدثنا إبراهيم بن يعقوب قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت حميدا أو قال حدثني حميد قال وهب وكان صديقا له عن أنس بن مالك قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع بين الحزبر والرطب. Ini buah ketiga.
Buah ketiga. Buah yang pertama dan yang kedua sudah dijelaskan. Ini buah yang ketiga yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan hadis ini tarafnya juga sahih ya, tarafnya sahih. Dan hadis ini juga dikeluarkan oleh Imam Ahmad dalam Al-Musnad. Ya, hadis yang ke-12.449 dan hadis yang ke-12.460. Silakan antum boleh cek kalau nak cek. Ya. Hadis ini dibawakan oleh Anas bin Malik, pembantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Anas bin Malik, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Aku melihat, aku tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku nampak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'u bainal khizbir war rutbih, yaitu makan buah khizbir. Khizbir ini adalah melon. Ya, melon yang berwarna kuning tuh. Ya. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Malik, aku melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan melon bersama rutob, bersama kurma yang baru masak atau kurma muda. Jadi hadis yang ketiga nih yang menjelaskan tentang buah yang dimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu baginda menyukai makan buah melon dicampur dengan rutob, dengan kurma yang baru masak. Masya Allah, tabarakallah. Baik, sekarang kita langsung kepada hadis yang ke-200. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد العزيز الرملي قال حدثنا عبد الله بن يزيد بن الصلت عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم أكل البطيخ بالرطب. Perhatikan di sini. Hadis yang ke-200. Kalau kita tengok dalam hadis ini adalah hadis yang ke berapa nih ya? Hadis yang ke-194. 94. Ya, daripada Aisyah bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan tambikai dicampur dengan kurma yang baru masak. Ini sudah dijelaskan dalam hadis yang di atas tadi. Tak perlu dijelaskan lagi ya. Oke, kita langsung pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-201. Ini menjelaskan tentang buah yang disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan selain daripada itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan atas keberkatan buah itu. Alhamdulillah. طيبا مباركا. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس وحدثنا إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سحيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال كان الناس إذا رأوا أول الثمر جاءوا به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا أخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لنا في ثمارنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وفي مدنا اللهم إن إبراهيم عبدك وخليلك ونبيك وإني عبدك ونبيك وإنه دعاك لمكة وإني أدعوك للمدينة بمثل ما دعاك به لمكة ومثله معه قال ثم يدعو أصغر وليد يراه فيعطيه ذلك الثمر. Daripada Abu Hurairah berkata bahwasanya para sahabat idza ra'au awwal samar, ketika mereka itu melihat pokok mereka berbuah pertama kali. Jadi ketika para sahabat itu melihat tanaman mereka langsung berbuah pertama kali, apa yang mereka lakukan? Ja'u bihi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka itu memetik buah tersebut lalu dibawa kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa kira-kira mereka itu memetik buah mereka lalu dibawa kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Supaya tanaman mereka itu didoakan oleh baginda. Didoakan keberkatan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian fa idza akhadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala,
ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil buah tersebut, beliau langsung berdoa, Allahumma barik lana fi samarina. Jadi buah tersebut setelah diambil daripada sahabat, lalu buah tersebut diambil, lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meminta keberkatan atas buah tersebut. Kata baginda, Allahumma barik lana fi samarina. Ya Allah, berikan keberkatan atau berkatilah buah tanaman kami. Kata baginda, meminta keberkatan dalam buah tersebut. Sehingga buah tersebut bertambah kebaikan, bertambah lebat, sehingga menyehatkan, boleh memberikan keuntungan bagi orang yang menanamnya. Wa barik lana fi madinatina. Tidak hanya itu saja yang didoakan oleh baginda, tetapi baginda juga mendoakan keberkatan kota Madinah. Kata baginda, wa barik lana fi madinatina, ya Allah, berikan keberkatan di kota kami, yaitu kota Madinah. Wa barik lana fi sa'ina, dan berkatilah dalam ukuran wa fi muddina, dan timbangan kami. Nah, jadi baginda juga meminta doa keberkatan dalam timbangan dan juga ukuran, ya, dan ukuran buah. Sebab selepas mereka itu panen buah mereka itu, mereka akan langsung timbang untuk dijual ataupun dibagikan, diwakafkan dan sebagainya. Allahumma inna Ibrahim abduka wa khaliluka wa nabiyuka, ya Allah, inna Ibrahim, sesungguhnya Nabi Ibrahim, abduka, hambamu, wa khaliluka, dan kekasihmu, wa nabiyuka, dan nabimu. Wa inni abduka wa nabiyuka, dan sesungguhnya aku abduka, hambamu, wa nabiyuka, dan nabimu. Wa innahu da'aka li Makkah, sesungguhnya Nabi Ibrahim pernah berdoa kepada engkau li Makkah, untuk keberkatan kota Makkah. Sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Dalam Al-Baqarah disebutkan ayat yang ke berapa nih? Ayat yang ke 126 nih. Wa idza qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Bahwasanya Nabi Ibrahim itu pernah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala meminta keberkatan atas kota Mekah, supaya Mekah itu diberikan keberkatan, kemakmuran dalam segala rezeki, yaitu buah-buahan, tanaman dan sebagainya. Dan memang buktinya bahwasanya kota Mekah itu merupakan kota yang sangat makmur, ya. Dari segi rezeki, semua buah-buahan ada di sana. Ya, makanan, ikan, daging semuanya ada di sana. Bahkan makanan di sana adalah merupakan makanan yang sangat baik. Makan kambing, makan lembu, makan unta, dan rakyatnya semuanya makmur. Ini doa, berkat doa Nabi Ibrahim alaihi salam. Maka begitu juga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam meminta keberkatan kepada Allah untuk kota Madinah, ya, untuk kota Madinah, agar buahnya diberkati, kotanya diberkati, seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kota Makkah. Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Wa inni ad'uka lil Madinati bimisli ma da'aka bihi li Makkah wa mislihi ma'ahu. Dan sesungguhnya aku berdoa kepada engkau untuk kebaikan dan keberkatan kota Madinah, seperti mana Ibrahim berdoa kepada engkau untuk kebaikan Makkah dan semisalnya. Nah, setelah baginda Nabi SAW mendoakan buah tersebut dan kebaikan kota Madinah, maka beliau summa yad'u, kata Abu Hurairah, summa yad'u asghara walidin yarahu. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung memanggil seorang budak kecil yang beliau nampak. Nah, jadi setelah itu, setelah berdoa, tiba-tiba Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat budak kecil. Lalu dipanggillah budak kecil tersebut, sayu'tihi dzalika samar. Lalu buah yang dipegang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung diberikan kepada budak tersebut. Ini menunjukkan kasih sayang baginda Nabi
sallallahu alaihi wasallam kepada budak kecil. Sayang dan suka kepada budak kecil. Sehingga buah tersebut diberikan kepadanya untuk mengembirakan dia. Tengok ni. Itulah akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Tabarakar rahman. Baik. Apa ni? Hadis yang tadi ni, hadis yang sudah dibacakan tadi ini juga dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, yaitu hadis yang ke-2038. Dan juga Imam At-Tirmidzi, musannif sendiri, dalam jami'nya, yaitu hadis yang ke-3454. Bermakna hadis ini adalah sahih. Lalu timbul soalan kepada kita. Ya. Bolehkah kita baca doa ini? Bolehkah? Boleh-boleh saja, tidak mengapa. Kalau ada seorang nak baca nak baca doa ini untuk meminta keberkatan atas apa yang dia tanam, contohlah, tidak mengapa diperbolehkan, cuma tidak dianjurkanlah. Membaca saja boleh, meminta keberkatan boleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma tidak dianjurkan, tidak ada hadis yang menganjurkan untuk membaca doa ini. Cuma kalau kita nak baca dipersilakan, tidak mengapa, tak ada masalah. Baik. Hadis yang ke-202 ni. حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا إبراهيم بن المختار عن محمد بن إسحاق عن أبي عبيدة بن محمد بن عمار بن ياسر عن الربيع بنت معوذ بن عفراء قالت بعثني معاذ بن عفراء بقناء من رطب وعليه أجر من قساء روب وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب القساء فأتيته به وعنده حلية قد قدمت عليه من البحرين فملأ يده منها فأعطانيه. Hadis ini dibawakan oleh seorang sahabiah yang bernama Rubayyi bintu Muawwidh. Rubayyi ini merupakan sahabiah Ansar, anak kepada Muawwidh ibn Afra. Ya. Kata Rubayyi bintu Muawwidh ibn Afra, dia berkata bahawa suatu hari ba'athani Mu'adz bin Afra. Ya. Kata Rubayyi bahawa suatu hari aku disuruh oleh pakcikku yang bernama Mu'adz bin Afra. Mu'adz bin Afra ini merupakan pakcik kepada Rubayyi. Ya, pakciknya Rubayyi. Ya. Jadi kata Rubayyi, aku pernah disuruh oleh Mu'adz biqina'in min rutabin, dengan sepinggan atau sepiring kurma yang baru masak atau kurma muda, wa alaihi ajrin min qissa'in rubin, dan juga dia membawakan timun yang berbulu halus. Ya. Di sini ajrin min qissa'in rubin ini kalau kita tengok dalam terjemahan dia adalah mentimun yang berbuah halus. Mentimun yang berbuah halus. Jadi yang pertama, Rubayyi ini dia membawa sepinggan kurma yang baru masak. Yang kedua juga membawa mentimun yang sangat halus. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhibbul qissa'a. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Rubayyi, menyukai buah mentimun. Sehingga Mu'adz menyuruh Rubayyi untuk membawa sepinggan buah kurma yang baru masak dan juga mentimun yang berbulu halus. Karena Mu'adz mengetahui bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyukainya. Ya, kata Rubayyi, fa'ataituhu bihi wa indahu hilyatun qad qadimat alaihi min al-bahrain. Maka aku bagi semua kurma yang aku bawa tersebut. Aku bagi kepada beliau. Dan di samping beliau itu terdapat perhiasan emas ataupun perak, ya,
yang dihadiahkan kepada baginda daripada negeri Bahrain. Jadi kata Rubayyi, ketika aku memberikan kurma tersebut bersama mentimun, di samping beliau itu terdapat perhiasan emas atau perak, di mana perhiasan emas atau perak ini merupakan hadiah yang dibawa daripada negeri Bahrain. Famala'a yadahu minha fa'atani. Kata Rubayyi, maka baginda Nabi SAW mengambil perhiasan tersebut dengan segenggam tangan beliau lalu diberikan kepadaku. Masya Allah, tabarakallah. Menunjukkan betapa baginda Nabi SAW itu sangat dermawan. Bahkan dalam hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari, kebaikan baginda Nabi SAW itu lebih cepat daripada hembusan angin. Sehingga baginda Nabi SAW selepas diberikan kurma tadi dengan buah mentimun yang berbulu halus itu, langsung baginda Nabi SAW membalas Rubayyi dengan diberikan segenggam perhiasan emas. Masya Allah. Segenggam tangan. Bayangkan nih. Berapa jumlah emas tersebut? Bukan gram. Mungkin berkilo-kilo mungkin. Langsung diberikan kepada Rubayyi. Masya Allah. Tabarakallah Rahman. Ya. Inilah balasan yang diberikan kepada Rubayyi. Cumanya hadis ini isnadnya dhaif ya. Hadis ini isnadnya dhaif. Karena di dalam sanad tersebut terdapat Muhammad bin Humaid Ar-Razi dan ianya adalah perawi yang dhaif. Dhaif ya. Baik. Kita pindah kepada hadis yang paling terakhir dalam bab buah-buahan yang dimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-203. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hadis yang ke-197. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن ربيع بنت معوذ بن أفرع. Ini masih hadis yang dibawakan oleh Rubayyi. قالت أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بقناء من رطب وأجر زوب فأعطاني ملء كفه خليا أو قالت ذهبا. Daripada Rubayyi binti Muawwad bin Afra, dia berkata bahwasanya kata Rubayyi, aku ni pernah mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan membawa sepinggan kurma yang baru masak dan juga mentimun yang berbulu halus. Kata Rubayyi binti Muawwad, fa'atani min akafihi khuliyan. Tiba-tiba baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu langsung memberikan perhiasan tersebut sebanyak segenggam tangan. Al-qalat ataupun dia berkata zahaban, yaitu emas. Emas banyaknya segenggam tangan langsung diberikan kepada Rubayyi. Cuman hadisnya ini juga dhaif ya hadisnya. Okay. Kita terus pindah kepada bab yang ke-31, yaitu bab ma jaa fi sifati syarabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bab yang ke-31 ini tajuknya adalah yaitu yang menjelaskan tentang sifat minuman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kira-kira apa yang diminum oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apa minuman yang disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dijelaskan dalam hadis ini, dalam bab ini. Baik, hadis yang pertama yaitu hadis yang ke-204. Hadis yang menjelaskan tentang minuman yang diminum oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh kita try. Hadis yang pertama, haddatsana Ibnu Abi Umar qala haddatsana Sufyan an Ma'mar an Az-Zuhri عن عروة عن عائشة قالت كان أحب الشراب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الحلو البارد. Perhatikan ya.
Aisyah sendiri, istri beliau itu menceritakan bahawa minuman yang disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hullul barid, minuman yang manis. Itu yang pertama. Jadi minuman yang disukai oleh baginda adalah minuman yang manis. Minuman yang manis ini boleh dikatakan minuman yang diletakkan di dalamnya anggur ataupun kurma muda. Ini dimaksud dengan minuman manis. Ataupun minuman tersebut air dicampur dengan madu. Ini kemungkinannya. Yang dimaksud dengan minuman manis. Itu yang pertama. Yang kedua, al-baridu yang sejuk. Berarti baginda Nabi SAW itu menyukai minuman yang sejuk. Manis lagi sejuk. Ini memanglah best lah. Minuman yang manis lagi sejuk ini memang best. Memang sangat bagus. Ini yang kebanyakan disukai oleh manusia. Manis lagi sejuk, apalagi kalau bulan puasa atau lagi panas dan sebagainya, minuman yang sangat menyejukkan lagi manis itu adalah sangat baik. Kadang ada yang tak suka manis. Ada suka yang sejuk. Kadang ada yang suka manis tetapi tak sejuk. Tapi kalau kita nak ikutkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang manis lagi sejuk. Baik. Kita pindah kepada hadis berikutnya, hadis yang ke-205. Haddatsana Ahmad bin Mani qala haddatsana Ismail bin Ibrahim qala haddatsana Ali bin Zaid an Umar huwa bin Abi Harmalah an Ibn Abbas qala dakhaltu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana wa Khalid bin al-Walid ala Maymunah فجاءتنا بإناء من لبن فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا على يمينه وخالد على شماله فقال لي الشربة لك فإن شئت آثرت بها خالدا فقلت ما كنت لأوثر على سؤرك أحدا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أطعمه الله طعاما فليقل اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه ومن سقاه الله عز وجل لبنا فليقل اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس شيء يجزئ مكان الطعام والشراب غير اللبن. Perhatikan hadis ini menceritakan tentang minuman yang diminum oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dibawakan oleh sahabat yang mulia Abdullah ibn Abbas. Kata Abdullah ibn Abbas bahwasanya kata Abdullah ibn Abbas, aku bersama baginda bersama Khalid bin Walid masuk ke rumahnya Maimunah. Maimunah yang dimaksud di sini adalah Maimunah bintul Haris, yaitu istri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah baginda Nabi Ibnu Abbas Khalid bin Walid sampai ke rumahnya Maimunah, duduk, faja'atna bi'ina'in min labanin. Maka Maimunah ini membawakan satu bekas air susu. Maknanya mungkin satu pinggan ke satu mangkuk air susu ke, wallahu ta'ala alam. Cuman di sini disebutkan bi'ina'in min labanin. Dengan sebekas min labanin di dalamnya terdapat susu. Mungkin mangkuk lah. Semangkuk air susu. Fashariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ala yaminihi. Setelah Maimunah istri baginda ini membawakan semangkuk air susu, lalu baginda meminumnya, sedangkan aku berada di samping kanan baginda. Jadi ketika baginda minum tu, ya, Abdullah bin Abbas ini berada di samping kanan baginda, di bagian kanannya. Wa Khalidun ala shimalihi, sedangkan Khalid bin Walid berada di samping kiri baginda. Di pertengahan baginda Nabi sedang minum. Di bagian kanan, di samping kanan adalah Abdullah ibn Abbas, di samping kiri adalah Khalid bin Walid. Maka apa kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faqala li, kata Abdullah ibn Abbas,
Baginda Nabi berkata kepadaku, asyarbatu laka. Ibnu Abbas, minuman ini untuk kamu. Kata baginda Nabi SAW. Jadi setelah baginda minum itu langsung memberikan kepada Abdullah ibn Abbas. Karena Abdullah ibn Abbas itu berada di samping kanan beliau. Maknanya baginda Nabi SAW itu mendahulukan bagian yang kanan. Sehingga minuman itu apabila ada sisa langsung diberikan kepada Abdullah bin Anas. Asyarbatu laka, kata baginda. Fa in syi'ta asarta biha Khalidan. Ibnu Abbas, jika kamu mahu, ya, jika kamu mahu, utamakanlah Khalid. Ibnu Abbas, jika kamu mau, berikan dulu kepada Khalid. Karena Khalid lebih tua daripada kamu. Kata baginda kepada Abdullah bin Abbas. Jadi beliau itu tidak langsung membagikan kepada Khalid. Sebab Khalid ini berada di samping kiri. Tetapi diberikan kepada Abdullah bin Abbas. Karena Abdullah bin Abbas berada di samping kanan. Apa jawaban Abdullah bin Abbas? Fakultu. Ma kuntu li'usira ala su'rika ahadan. Kata Abdullah bin Abbas. Aku ni tidak mau memberikan sisa minumanmu kepada seseorang. Kata Abdullah bin Abbas kepada baginda Nabi SAW. Maknanya minuman itu tidak maulah, wahai baginda. Aku tidak mau memberikan sisa minumanmu kepada orang lain. Kata Abdullah bin Abbas. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, man at'amahu Allahu ta'aman, sesiapa yang diberikan makanan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya, falyakul, maka hendaklah dia berdoa, Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Nih. Jadi kata baginda kepada dua orang sahabat tadi, apabila seseorang itu diberikan makanan oleh Allah, maka hendaklah dia berdoa, Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Ya Allah, berikanlah keberkatan kepada kami dalam makanan itu, wa at'imna khairan minhu, dan berilah makanan kepada kami yang lebih baik daripadanya. Inilah doa, ya. Inilah doa apabila kita itu diberi makanan oleh orang lain. Contoh kalau kita diberikan makanan ataupun minuman oleh orang lain, diberikan makanan, nasi ke ataupun minuman ke, kita langsung berdoa, Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Inilah azab, bukan azab ya, adab atau tata krama atau akhlak apabila kita diberikan sesuatu makanan oleh orang lain, kita langsung mendoakannya. Wa man saqahu Allahu labanan, dan sesiapa yang diberikan minum, ya, falyaqulillahumma barik lana fihi wa zidna minhu, maka hendaklah dia berdoa, Allahumma barik lana fihi, ya Allah, berikanlah keberkatan kepada kami di dalam minuman itu, wa zidna minhu, dan tambahkanlah kami dalam minuman itu. Jadi kalau kita diberikan minuman, doanya adalah Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Kalau diberikan minuman, kalau diberikan makanan, Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Ini dihafalkan. Ya, boleh di sekarang kita tirulah bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu menghargai dan mendoakan makanan dan minuman yang diberikan oleh orang lain kepada kita. Kita hafalkan dulu. Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Dihafalkan. Dibaca berulang-ulang. Siapa tahu nanti ada orang yang berikan rezeki kepada kita. Pada hakikatnya yang memberi adalah Allah Subhanahu wa ta'ala melalui orang lain. Cuma setelah kita diberi rezeki tersebut, kita berdoa kepada Allah supaya apa yang diberikan itu mendatangkan keberkatan. Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Ini apabila kita diberikan makanan. Nah, doanya kalau diberikan minuman, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu.
Ini dihafalkanlah. Doanya agak sama. Allahumma barik lana fihi. Kalau makanan, wa at'imna khairan minhu. Kalau minuman, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Jadi dalam hadis ini yang pertama bahwasanya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam minuman yang beliau minum adalah susu. Yang pertama kandungan hadis dalam hadis ini. Jadi minuman yang beliau minum adalah yang pertama susu. Yang kedua beliau Shallallahu Alaihi Wasallam mengutamakan kepada sahabat yang ada di samping kanan beliau. Walaupun sahabat itu lebih muda daripada sahabat yang ada di samping kiri. Sepatutnya mengutamakan yang lebih tua. Tetapi karena yang muda ini berada di samping baginda, berada di samping kanan, maka yang diutamakan adalah bagian yang kanan dulu. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, bagi orang yang diberikan makan, maka dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas keberkatan makanan tersebut. Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Kalau diberikan minuman, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Kemudian kata Abdullah ibn Abbas, ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس شيء يجزئ مكان الطعام والشراب غير اللبن. Kata baginda, tidak ada makanan yang dapat menghilangkan rasa lapar ataupun dahaga sebaik susu, kata Nabi. Jadi tidak ada makanan dan minuman yang dapat menghilangkan rasa lapar ataupun dahaga sebaik susu. Ini tentang kebaikan atau keutamaan susu nih, insya Allah kita sudah tahu semua lah. Apa faedah dia, apa manfaat dia kita sudah tahu lah. Tak perlu dibahas lagi. Ini rasanya memang lezat. Memang sedap. Baik. Ini merupakan hadis yang terakhir dalam bab minuman yang diminum oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang kita nih pindah kepada bab yang ke-32, yaitu babu ma jaa fi sifati syurbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab yang menjelaskan sifat atau cara minum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini pentinglah bagi kita. Jadi dalam hadis ini akan dijelaskan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu minum. Adakah beliau itu minum dalam keadaan duduk ataupun berdiri? Akan dijelaskan dalam hadis ini. Jom, hadis yang pertama kita tengok. حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا هشيم قال حدثنا عاصم الأحول ومغيرة عن الشعبي عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب من زمزم وهو قائم. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya, hadis yang ke-5617, dan juga Imam Muslim 2027. Ini bab yang pertama, hadis yang pertama yang menjelaskan tentang sifat minum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana beliau itu minum. Jadi kata Ibnu Abbas bahwa sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu minum air Zam-Zam wa huwa qaimun, dan beliau dalam keadaan berdiri. Berarti atau maknanya minum dalam keadaan berdiri itu diperbolehkan. Sah-sah saja. Tidak ada haram. Ya, tidak ada pengharaman. Cumanya tentang minum berdiri ini dia ada hadis sahih yang melarang seseorang itu minum berdiri. Juga terdapat hadis sahih, ya, juga terdapat dalam hadis sahih larangan minum dalam keadaan berdiri. Ada. Ya, ada. Di mana hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadisnya Anda bacakan ya. Dan nanti kita simpulkan mana hadis yang lebih sahih antara
minum dalam keadaan berdiri ke atau dalam keadaan duduk? Mana yang lebih baik? Dalam Sahih Muslim hadis yang ke-2026 nih, dia hadisnya adalah la yashrabanna ahadun minkum qa'iman faman nasiya falyastaqi. La yashrabanna ahadun minkum, tidak boleh di antara kamu itu minum dalam keadaan berdiri. Ini larangan, larangan. La yashrabanna. Larangan keras, minum dalam keadaan berdiri. Faman nasiya falyastaqi. Sesiapa yang lupa dia minum dalam keadaan berdiri, falyastaqi, muntahkanlah. Bayangkan nih. Sesiapa yang lupa dia minum dalam keadaan berdiri, kata baginda, muntahkanlah. Disuruh muntahin. Karena dia minum dalam keadaan berdiri. Ini hadis yang melarang seseorang minum dalam keadaan berdiri. Cumanya kata sebagian ulama berkata, di antaranya ulama kontemporer, ulama sekarang, di antaranya Syekh bin Baz, bahwasanya hadis ini telah dimansuh. Tidak berlaku lagi tentang larangan seseorang itu minum berdiri. Sebab hadis ini sangat keras. Melarang sangat melarang seseorang itu minum dalam keadaan berdiri. Bahkan disuruh muntahin, disuruh keluarkan minuman tersebut apabila ia minum dalam keadaan berdiri. Tetapi hadis ini kata Syekh bin Baz dimansuh. Ini diantaranya hadis yang melarang seseorang itu minum dalam keadaan berdiri. Perhatikan nih. Ada hadisnya lagi. Larangan minum dalam keadaan berdiri. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis yang ke-2024 dan hadis yang ke-2025. Daripada Anas dan Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhuma, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam zajara an syurbi qa'iman. Bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu melarang daripada minum dalam keadaan berdiri. Ya, dalam keadaan berdiri. Cumanya juga terdapat banyak hadis yang sahih, ya, yang menjelaskan bolehnya minum dalam keadaan berdiri. Jadi antara minum dalam keadaan duduk dan juga minum dalam keadaan berdiri ini hadisnya sama-sama sahih, sama-sama kuat. Nah, perhatikan. Selain hadis yang disebutkan oleh Imam Tirmidzi dalam buku ini, dalam buku Syama'il ini, juga terdapat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Hadisnya salah satunya sudah dibaca tadi, yaitu saqaitu, kata Ibn Abbas, saqaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Zamzam fasyariba wa huwa qa'imun. Kata Ibn Abbas, aku ni pernah memberikan minuman kepada baginda Nabi dengan air Zamzam, fasyariba, maka beliau minum, wa huwa qa'imun, dan beliau dalam keadaan berdiri. Ini hadisnya sahih. Juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari hadis yang ke-5615 daripada Ali radhiyallahu anhu annahu syariba qa'iman, bahwa Ali ini pernah minum dalam keadaan berdiri. Kemudian dia berkata, inna nasan yakrahu ahadukum ay yashraba wa huwa qa'imun. Sebagian orang, sebagian sahabat ni dia tak suka, ya, dia tak suka apabila salah satu di antara mereka ini minum dalam keadaan berdiri. Wa inni, kata Ali, dan sesungguhnya aku ni pernah melihat, pernah nampak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ala kama ra'aitumuni fa'altu. Sesungguhnya kata Ali, aku ni pernah tengok, pernah melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan apa yang aku buat. Yang kamu lihat ni, sedang melihat aku minum dalam keadaan berdiri ni pernah dibuat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dan banyak tentang hadisnya, banyak lagi. Seakan-akan kontradiksi antara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam minum dalam keadaan berdiri dan minum dalam keadaan duduk, seakan-akan hadisnya kontradiksi. Tidak ada kontradiksi sebenarnya. Sama ada minum dalam keadaan berdiri dan keadaan duduk, ini sama-sama sahih, sama-sama betul. Hadisnya juga ada.
Cumanya minum dalam keadaan duduk itu adalah yang paling baik. Sebab biasanya orang kalau minum itu dalam keadaan duduk. Contoh kalau kita makan. Kalau kita makan, selepas makan, kita minum dalam keadaan duduk. Dan kebanyakannya orang minum dalam keadaan duduk. Nah, tengok nih. Ibnu Qayyim mengatakan, apa nih? Qala Ibnu Qayyim fi kitabih Zadul Ma'ad. Dalam Zadul Ma'ad Ibnu Qayyim mengatakan, wa kana min hadhihi syurbu qa'idan. Di antara petunjuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam minuman, dalam cara meminum, yaitu minum dalam keadaan duduk. Hadza kana hadiyuhul mu'tad. Dan ini petunjuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang beliau lakukan, minum dalam keadaan duduk. Wa sahha anhu annahu naha an syurbi qa'iman. Dan sahih dalam hadis yang dijelaskan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu melarang seseorang minum dalam keadaan berdiri. Sahih hadisnya. Wa sahha anhu annahu amara alladhi syaraba qa'iman ay yastaqiyah. Dan sahih juga hadis yang menjelaskan apabila seseorang itu terlupa minum dalam keadaan berdiri, disuruh muntahkan, disuruh keluarkan. Ini juga sahih hadisnya. Wa sahha anhu annahu syaraba qa'iman. Dan sahih juga hadis yang menjelaskan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam minum dalam keadaan berdiri. Cumanya ulama mengatakan kedua-duanya boleh diamalkan, antara minum berdiri dan minum dalam keadaan duduk. Jadi apa yang paling terbaik pada kita? Yang paling terbaik, yang paling utama adalah minum dalam keadaan duduk. Cumanya bagi sebahagian orang, kalau dia tidak membaca semua hadis yang menjelaskan tentang sifat atau cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam minum, kalau dia hanya baca hadis satu, yaitu yang menjelaskan larangan minum dalam keadaan berdiri, maka dia akan menyalahkan orang yang minum dalam keadaan berdiri. Makanya kalau kita baca hadis semuanya sampai tuntas. Yang melarang, yang membolehkan, yang mengutamakan. Jadi kalau kita hanya baca hadis larangan minuman berdiri, maka kita akan mudah menyalahkan orang lain yang minum dalam keadaan berdiri. Ini tidak boleh. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, jika seseorang terlupa minum dalam keadaan berdiri, maka dia wajib memuntahkannya, wajib mengeluarkannya. Ini dalilnya. Ini contoh bagi orang yang hanya baca satu hadis. Kalau kita baca semua dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, semuanya diperbolehkan. Cuman yang lebih utama, yang lebih afdal adalah minum dalam keadaan duduk. Kita tengok hadis yang ke-207. Ini hadis yang kedua yang menjelaskan tentang sifat atau cara baginda minum. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن جعفر عن حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقاعدا. Ya, kata Shu'aib daripada bapaknya, daripada kakeknya, dia berkata, aku melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam minum dalam keadaan berdiri, wa qa'idan, dan juga duduk. Hadis ini juga sahih. Jadi hadis ini menjelaskan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak hanya minum dalam keadaan berdiri saja, tetapi juga beliau itu ketika minum dalam keadaan duduk. Jadi antara duduk dengan berdiri diperbolehkan. Cuman yang lebih utama, yang lebih afdal adalah minum dalam keadaan duduk. Naam. Hadza wallahu ta'ala alam. Insyaallah kita akan sambung pada minggu hadapan, yaitu hadis yang ke-208, masih menjelaskan tentang cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam minum. Naam.
apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, apabila ada datang kesalahan atau kesilapan itu daripada saya sendiri. Hadza wallahu taala alam, aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.